Assalamualaikum dan selamat sejahtera pada semua yang menonton YouTube saya pada hari ini. Bersama saya Hakim Syed Nasir dalam satu video yang baru. Alhamdulillah kita bertemu sekali lagi dalam satu video YouTube saya yang sudah lama tak bersiar secara detail depan dan semua lah tuan-tuan. Jangan lupa like dan subscribe YouTube saya Hakim Syed Nasir untuk bagi kata baik. Tuan-tuan, kecoh beberapa hari lepas ni tuan-tuan. Saya minta maaf kalau anda kata saya dah lama tak buat live. Minta maaf. Maksud saya dah lama tak buat video reaction mengenai isu semasa tuan-tuan. Saya memohon ampun maaf anda kata saya ni ada percakapan saya ni agak kurang enak lah untuk disampaikan tuan-tuan. Tetapi saya memang agak kecewa dengan sedih yang apa yang berlaku pada 2 atau 3 hari lepas tuan-tuan. Mengenai kecoh mengenai isu pembuangan beras yang masih lagi digunakan di tak sahaja di Kuala Kerau Temerloh Pahang tuan-tuan. Ini pandangan saya tuan-tuan. Saya sedih tuan-tuan bila berlaku macam tu yang berada dekat Pahang tuan-tuan. Bila saya tengok pasal terlalu banyak beras, makanan-makanan yang sampingan macam gula beras, lepas tu teh, kopi apa sekalipun barang dapur tuan-tuan. Bila dia buang macam tu dekat apa tu dibuang dekat pusat sampah haram tu tuan-tuan. Saya minta maaf. Saya cakap tu terang tuan-tuan. Siapa mereka tu tuan-tuan yang buang-buang tu? Buang-buang apa tu beras tu dengan barang-barang dengan dapur tu tuan-tuan. Saya sedih tuan-tuan. Yalah. Anda bayangkan kita ni punya dah susah nak cari beras tempatan punya susah dalam mesin ni tuan-tuan. Tetapi diorang senang-senang kepala otak mereka tu memang diorang membuang beras yang masih lagi boleh digunakan. Boleh digunakan untuk buat apa tu tepung beras ke apa sekalipun. Tapi ya Allah ya Tuhanku, saya cakap tu Ustaz, saya bukan nak politikkan benda ni. Yelah, itu satu pembaziran tuan-tuan. Astaghfirullahaladzim. Bukan 10-20, malah beratus, beribu yang kita tengok dekat gambar-gambar tu tuan-tuan. Kalau saya tengok video dan tengok gambar ni tuan-tuan, saya tak boleh nak boleh terima dengan keadaan tu tuan-tuan. Malahan memang dah sekarang ni beras dah mahal tuan-tuan. Disebabkan kekurangan bas tempatan. Alih-alih kita terpaksa gunakan bas impor untuk kita apa tu membeli ni dengan harga yang ikut harga import dah tuan-tuan. Kadang-kadang beli satu kampik beras pun dah bercecah RM30-40 tuan-tuan. Tapi kalau kita tengok, ya Allah, dibuat macam tu je. Zalim tak zalim. Betapa susahnya golongan petani yang nak cucuk tanam tu, nak apa tuai tu 2-3 tahun. Maksud saya 1 tahun ataupun 2 tahun nak dapatkan hasil. Tiba-tiba senang-senang dia orang nak buang macam tu. Macam tak ada perasaan salah tuan-tuan. Jadi, apa tu? Ahli Parlimen Kuala Kerau, bekas mantan dia ni, Datuk Muhammad Ismail, Datuk Ismail Muhammad Said tu memang mohon ampun maaf atas kesilapan tu tersebut. Sebab saya pun sendiri pun, yelah kita tengok, itu masih ada lagi boleh digunakan sampai 2025 tuan-tuan. Tahun depan lagi. Yelah, bukan saja beras, malah minyak masak, lepas tu kopi, teh, gula, lepas tu ting sana yang kita tengok, ya Allah Tuhan ku, aku tak boleh nak cakap tuan-tuan. Gila lah tuan-tuan. Mana sikap ni, sikap kita ni ada beras kesihatan tak ada benda tu. Jadi saya ni tuan-tuan, saya bercakap tu seterang dia taklah. Kalau tuan-tuan tengok dekat negara luar macam Sudan, Nigeria, negara Afrika, Palestin dan mana-mana negara pula macam Syria sekarang ni, budak-budak tuan-tuan apa dia makan tuan-tuan? Kadang-kadang mereka nak berebut, mereka ni tuan-tuan berebut-rebut nak dapatkan makanan tuan-tuan. Tapi dia kat sini senang-senang dibuat macam tu tuan-tuan. Aku tak boleh nak cakap apa sekalipun. Tapi apa yang paling penting, kena lah berikan sebahagian. Kalau ada yang orang susah perlukan bantuan, perlu sediakan letak kat setiap masjid ataupun surau. Macam yang kita selalu kita ingat lagi masa dulu kena wabak negara kita,
masa tu bekalan makanan dah tak ada, sepatutnya mereka letak kat apa, power apa, food bank, macam food bank dekat setiap masjid tersuruh ataupun dekat mana-mana tempat ibadah untuk mereka untuk dapatkan apa tu, bekalan yang cukupnya. Ini tindak bila dibuat, dibuang, dibuang beras beribu macam tu, aku tak boleh terima boy. Aku tak boleh terima, aku tak boleh memaafkan orang-orang yang buat macam tu. Sebab betapa susah, penat tau. Kalau tengok negara-negara luar, memang susah. Orang susah tak ada, tak ada makanan. Sampai mereka ikat perut, tuan-tuan. Dekat, kita, dekat sini, alhamdulillah kita beri, beri apa, apa? Alhamdulillah negara kita masih ada lagi makanan. Macam beras, apa tu, apa tu, kopi, teh, lepas tu daging, lepas tu ubi kayu, keledek, apa sekalipun. Tapi senang-senang dia orang macam tu buat apa, apa ni, buat nyanya orang lain. Apa salah petani tu, aku tak tahu, tak tahulah, bawa alam. Tapi apa pun, saya ambil kesimpulan ni tuan-tuan, saya minta maaf, saya buat kesimpulan, saya harap pihak-pihak yang bertanggungjawab mesti maksudnya macam nak kata macam mana, perlu berhati-hati nak buang apa sekalipun, tengok dulu ataupun tengok apa tu tali setupuk, sama ada boleh digunakan, beri mana-mana pihak-pihak tertentu untuk kenyangkan perut lah tuan-tuan. Sebab saya tengok gambar-gambar yang saya, yang ada dekat dalam Facebook ataupun media sosial sekarang ni, saya pun tepuk dahi lah tengok situasi tersebut. Oleh sebab itu, janganlah buat macam tu, sedih. Kadang-kadang orang miskin pun nak makan minum juga tuan-tuan. Mana dia nak cari duit kalau kebeluran macam tu. Allah Rabbi, aku pun tak boleh nak cakap apa sekalipun. Saya minta ampun, minta maaf dia kata saya terkasar bahasa, sebab saya cakap benda ni untuk semua, tak kira mana-mana sekalipun. Dan insyaAllah kita akan jumpa lagi di video lah. Sila bagatilah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera, salam dirgahayu kulaiku, muafakat itu berkat. Allah berkati negeri Johor Darul Ta'ziah dan seluruh negara Malaysia. Jangan lupa like dan subscribe untuk saya, Hakim Syed Yassin, untuk balik lagi kota Bayi. Tak boleh nak cakap apa-apa sekalipun. Ini adalah pandangan saya lah. Apa yang saya lihat tu memang agak kecewa dan sedih aje lah. Itu sajalah. Lagi.